Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, cikgu. Apa khabar? Khabar baik, cikgu. Okey. Okey, tajuk hari ini. Okey, tajuk hari ini cikgu nak mengajar ialah okey, tema dia perayaan di Malaysia. Okey, cuba awak sebut apa itu perayaan yang awak tahu. Okey, boleh cakap ramai-ramai. Okey, lagi? Okey, lagi? Okey, very good. Tepuk semangat untuk semua. Okey, very good. Okey. Di Malaysia terdapat pelbagai kaum. Hari ini cikgu nak ajar tiga kaum di Malaysia iaitu kaum Melayu, kaum Cina, kaum India. Okey, very good. Okey, setiap kaum ni mereka akan merayakan perayaan yang berlainan. Okey, untuk kaum Melayu mereka akan merayakan perayaan okey, Hari Raya Aidilfitri. Untuk kaum Cina, mereka akan merayakan? Okey, very good. Untuk kaum India, mereka akan merayakan? Okey, very good. Okey, ini merupakan perayaan bagi kaum? Okey, kaum Melayu, mereka akan merayakan perayaan? Aidilraya Aidilfitri. Okey, Raya Aidilfitri. Okey, cikgu akan tunjuk awak video. Okey, kita lihat sama-sama dan awak boleh ceritakan dekat cikgu apa yang awak faham tentang video ni. Perayaan Hari Raya Aidilfitri merupakan perayaan masyarakat Melayu dan penganut agama Islam. Dalam perayaan ini, umat Islam akan bermaaf-maafan. Mereka juga akan kunjung mengunjungi untuk mengeratkan silaturahim. Okey, semua faham? Faham. Okey, cuba beritahu cikgu apa yang awak faham? Merupakan okey, very good. Lagi? Bermaaf-maafan. Okey, very good. Lagi? Kunjung mengunjungi eratkan silaturahim. Okey, very good. Tepuk semangat untuk semua. Okey, very good. Okey, sewaktu hari raya perasaan kita akan rasa gembira. Okey, gembira. Hari ini cikgu nak pasang lagu dan kita sambil nyanyi buat pergerakan. Okey, pergerakan yang kita akan buat itu goyangkan tangan. Okey, macam ni. Sambil kita nyanyi kita goyangkan tangan. Okey, cuba kita lihat sama-sama. Okey. Buat pergerakan tangan. Kita nyanyi sama-sama. Cantik. Baju raya jurung. Eh, Dina. Dina boleh buat? Cantik. Okey. Selamat Hari Fitri kepada saudara serta saudari. Setahun hanya sekali merayakan hari yang mulia ini. Masa bulan Ramadan kita berpuasa hingga sebulan. Apabila Syawal menjelma, hari raya disambut dengan gembira. Okey, so nak tak menyanyi? Sorang. Okey, kalau di musim perayaan yang kita sambut perayaan Hari Raya Aidilfitri, okey, lagu ni yang selalu kita dengar. Okey, seterusnya ini merupakan suasana di musim perayaan. Perayaan untuk Hari Raya Aidilfitri. Okey, ini merupakan kita pergi raya. Pergi raya. Okey, pergi raya rumah siapa? Jiran. Jiran, mara, saudara dan kawan-kawan. Okey, cuba perhatikan dekat meja ni. Okey, apa yang awak lihat dekat meja tu? Okey, kuih raya. Okey, selalunya kuih di waktu perayaan, mereka akan hidangkan kuih apa? Ketupat.
Ketupat lagi? Lemang lagi? Kuih raya. Okey, hari raya ada kuih raya. Okey, siapa yang nak pergi raya rumah cikgu? Okey, ramainya nak raya rumah cikgu. Okey, cikgu nak bawa kumpulan dua dulu pergi raya rumah cikgu. Okey, kumpulan dua semua bangun. Okey, jom ikut cikgu. Raya rumah cikgu. Okey, jom. Okey, jemput duduk. Okey, jemput duduk. Okey, jemput duduk. Okey. Okey, jemput makan. Okey, ni kuih apa? Ketupat. Ketupat ni? Rendang. Okey, ni kuih raya boleh makan. Okey, semua jemput makan. Sedap tak? Sedap. Okey, boleh makan. Okey, ni ambil ni. Biskut, ambil ketupat. Okey, boleh makan. Okey, boleh makan. Sedap tak? Sedap tak? Sedap. Okey. Cikgu nak bagi duit raya. Okey, jom. Cikgu nak bagi duit raya ni. Okey, Wafa. Cikgu nak bagi duit raya. Wafa nak ada duit raya? Okey. Cakap apa? Okey, terima kasih. Sama-sama. Cakap apa? Okey. Sedap tak kuih tadi tu? Oh, sedap. Nak ada duit raya ni? Okey. Cakap apa? Okey, very good. Sedap tak kuih tadi? Okey, salam dulu. Okey, very good. Okey, di musim perayaan, kita akan dapat duit raya. Okey, kita akan dapat duit raya. Okey, selalunya kita akan pergi rumah saudara mara kita, mereka akan bagi kita duit raya. Duit raya. Okey, kalau kita dapat duit raya, awak buat apa dengan duit raya tu? Simpan. Okey, simpan di dalam bank. Walaupun kita dapat sikit duit raya tu, kita simpan dalam bank, lama-lama akan jadi bukit. Ha, akan jadi bukit, akan jadi banyak. Okey, duit tu boleh kita gunakan untuk kita dewasa nanti untuk masuk universiti. Okey, kita boleh gunakan duit tu. Okey, ini merupakan perayaan bagi kaum Cina. Cina. Okey. Kaum Cina ia merayakan perayaan Tahun Baru Cina. Okey, kita tengok video tentang perayaan Tahun Baru Cina. Okey, selepas tu awak ceritakan balik dekat cikgu apa yang awak faham. Perayaan Tahun Baru Cina disambut oleh orang Cina bukan sahaja di Malaysia tetapi di seluruh dunia. Perayaan ini disambut secara besar-besaran dan menandakan ketenangan Tahun Baru menurut kalender mereka. Ahli keluarga berkumpul untuk mengeratkan perhubungan sesama keluarga. Selain itu, pemberian angpau juga akan dilakukan oleh mereka yang sudah berumah tangga kepada kanak-kanak kecil atau orang yang belum berumah tangga. Okey, faham tak video tadi? Faham. Okey, kalau semua faham, semua boleh tak ceritakan dekat cikgu? Boleh. Okey, yang pertama apa dia? Disambut oleh orang Cina. Okey, nombor dua? Disambut secara besar-besaran. Nombor tiga? Pada malam tahun baru Cina, berkumpul. Okey, very good. Okey, cikgu lupa yang duit ampau. Sama juga dengan perayaan. Perayaan apa tadi yang dapat duit raya? Hari Raya Aidilfitri. Okey. Siapa nak nyanyi lagu Selamat Tahun Baru Cina? Kongsi Facet. Okey. Sewaktu kita menyanyi, kita buat pergerakan tangan juga. Okey, ikut cikgu. Satu, dua. Satu, dua. Okey. Sewaktu seni kata kongsi-kongsi ni, cikgu nak tangan kita buat kongsi-kongsi-kongsi ni. Okey, faham? Okey, kita nyanyi sama-sama dan buat gaya. Okey. Okey, boleh ikut siapa yang tahu? Okay.
very good. Okey, tepuk semangat untuk semua. Okey, very good. Okey, cuba perhatikan gambar ini. Ini gambar apa? Tarian apa? Ha? Okey, ni tarian singa. Okey, siapa yang pernah tengok tarian singa kat tangan? Okey, bagus. Okey, cuba kita perhatikan video tentang tarian singa. Okey, cuba kita lihat sama-sama. Okey, ini makan besar. Okey, siapa tahu yang ni? Tanglong. Tanglong. Okey, cikgu ada contoh tanglong. Okey, ni tanglong. Okey, tanglong ni digantung di depan rumah. Ah, depan rumah. Okey. Tanglong ni warna apa? Merah. Okey, merah. Okey, cikgu nak bagi pegang sebab ada orang yang tak pernah pegang ni tanglong ni. Sebab ini untuk kaum Cina. Ha, hebat. Cantik tak tanglong ni? Cantik. Okey, ni apa dia? Tanglong. Okey, ni tanglong. Okey, tahun baru Cina juga kita akan dapat duit ampau. Okey, ni untuk perayaan kaum India. Okey, kaum India ia merayakan perayaan apa? Okey, very good. Tepuk semangat sikit. Tepuk semangat. Very good. Okey, kuat lagi. Tak semangat tu. Tepuk semangat. Very good. Okey, very good. Okey, ni perayaan Deepavali. Okey, cikgu ada sediakan video. Okey, kita tengok dan awak cerita balik dekat cikgu. Apa yang awak faham? Perayaan Deepavali disambut oleh masyarakat Hindu dan disambut pada bulan gelap bernama Aipasi. Deepavali bermaksud sebarisan pelita. Dengan memasang pelita, mereka mempercayai bahawa kecerahan mengatasi kegelapan serta kebijaksanaan mengatasi kejahilan. Okey, faham tak video tadi? Faham. Okey, kalau semua faham, boleh ceritakan dekat cikgu tak apa dia? Boleh. Okey, yang pertama apa? Disambut oleh masyarakat Hindu. Okey, nombor dua? Disambut secara besar-besaran. Okey. Nombor tiga? Okey, dia kalau pesta Hari Raya Deepavali, dia ada pesta cahaya. Siapa nak nyanyi lagu Deepavali angkat tangan? Okey. Kalau kita nak nyanyi, dia ada pergerakan juga. Okey, kali ni kita buat pergerakan bahu. Okey, semula. Okey, cuba awak. Okey, awak boleh lihat cikgu buat. Satu, dua. Okey, satu, dua. Okey, sambil menyanyi kita buat pergerakan bahu. Okey, tempat seni kata lagu Didi Deepavali tu tangan goyangkan. Ha, ada enam kali. Okey, Didi Deepavali. Okey, ingat tak? Ingat. Okey, bagus. Okey, kita tengok sama-sama video ni dan kita buat pergerakan sama-sama. Okey, cepat. Okey, bahu. Okey, cepat. Okey, buat fokus sikit. Sebab ni raya mesti gembira kan? Okey, buat. Oh, tu tengok macam Aiman tu. Bagus dia buat. Oh, Eli pun bagus. Okey, kuat-kuat. Okey. Okey, tangan. Satu lagi. Kuat-kuat. Okay. Kalau raya kita gembira kan? Okey, kuat-kuat. Okey, bahu. Bahu, cepat. Okey, tu tengok Andy tu. Bagus dia buat. Okey, cepat. Okey. Kalau siapa tahu boleh ikut dia nyanyi. Okey, Didi Deepavali. Okey, bahu. Okey, buat lagi. Okey, seronok tak menyanyi? Seronok.
Okey, itu lagu apa tu? Deepavali. Okey, itu lagu Deepavali. Itu untuk kaum? India. Okey, bagus. Tepuk semangat. Okey. Cuba awak perhatikan dekat sini. Okey. Ini gambar? Kolam. Okey, ini gambar kolam. Okey, siapa tahu kolam ni dibuat daripada apa? Beras warna-warni. Okey, beras warna-warni. Okey, dekat sini kita boleh lihat kolam. Okey, yang ni kolam. Yang ni apa ni? Pesta cahaya. Okey, yang ni bukan pesta cahaya. Yang ni? Pelita. Okey, pelita ni kita gunakan untuk pesta cahaya. Okey, ni apa ni? Pesta cahaya. Okey, pesta cahaya. Cikgu ada video tentang pesta cahaya. Okey, murid-murid boleh lihat. Okey, ni tentang pesta cahaya. Okey, ni contoh apa ni? Pelita. Okey, pelita ni sama dengan pelita yang kat dalam video ni. Okey, kalau yang betul dia ada nyala api. Yang ni cikgu tak letaklah api ni. Nanti bahaya. Okey, boleh pegang ini. Ni apa ni? Ni apa? Pelita. Okey ni. Okey, boleh pegang. Okey. Ini apa ni? Pelita. Pelita.